Thanks. Okay. So yes, again, my name is ABC. Now, I'm a beatboxer. If you don't know what's beatboxing, yaitu beatboxing adalah pintu masuk. Okay. Itu. Cipta music daripada mulut. Ya, betul. Yeah. Kan. Agak-agak dia ada berapa mulut? 10. Satu sebenarnya. Tapi dia akan buat like macam ada 10 bunyi dalam satu mulut. Wah. Ha. Wah. Betul kan? Wah. Betul. Aku tak percaya lah. Kau tunjuk kita. If you say so, if you say so, bro. Bro, kasih demo sikit tu. Tunjuk sikit. Okay. Right. Listen. Motherfuckers wanna fly me. Hey. That be cry. Double time.
ada drum dalam mulut dia. Jika kamu nak dengar lagi, sila jerit. Okay, listen lah. Ini panggil for sample. So, apa yang akan I buat ialah empat sound lah. Okay, screw my Malay, it's really bad. I'm gonna make four sounds and I'm gonna combine them together. Do you wanna hear that? Yeah! Dia akan buat empat bunyi dalam satu masa, dalam satu mulut. Ada maksud dia? Okay, listen. Susah tau. Apa? Bunyi pertama. Bunyi pertama. Kedua. Ingat tau bunyi-bunyi ni? Tiga. Okay. Semua nak dengar macam mana dia buat tak bunyi tu pakai mulut dia yang satu ni. Semua nak dengar tak? Apa ya? Dia nak buat tak jenis bunyi yang anda semua dah dengar tadi pakai satu mulut dia. Ya. Nak dengar tak? Dah dengar tak cakap? Ya. Sekali lagi. Ya. Sekali lagi. Ya. Thank bro. Okay. Cina, beli saksi. Okay, first sound. ABC. Jap bro. Bro, ada lagi tak ada lagi? Mesti ada lagi ni. Betul. Kita dah tengah ada music. What about a beat with a rapper inside, man? Yeah. It's the last sound. ABC and a dust up the top. Let's go. In my size, bring a fire to the wire.
Siap, siap, siap.